Alright. Okay, hari ini untuk menyemarakkan semangat Harimau Malaya, saya dan Safawi dan juga Nike akan pergi buat surprise dekat budak-budak yang tengah praktis tunjuk jersey Harimau Malaya yang terbaru 2018. Abang ada surprise. Korang ni je yang terpilih yang dapat. Betul eh? Okey. Hari ni abang nak tunjuk jersey home game Malaysia yang terbaru, colour kuning. Saya mahu insya-Allah satu hari nanti diorang akan menggantikan generasi sekarang. Baju ni adalah baju keramat Harimau Malaya. Bila saya menyarung jersey kebangsaan ni, semangat dia lain macam. Tak ada orang boleh gambarkan. Hari ni saya nak diorang semua rasa apa yang saya rasa bila menyarung jersey kebangsaan.